Hai, Assalamualaikum murid-murid. Bertemu lagi dalam video pembelajaran Bahasa Melayu bersama Cikgu Hanan. Jadi hari ini kita akan mempelajari aspek tatabahasa. Murid-murid dah bersedia? Kalau dah, jom kita mulakan pembelajaran kita. Baiklah murid-murid, tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah kata dasar, di mana objektif pembelajarannya adalah murid dapat memahami dan menggunakan kata dasar mengikut konteks. Murid-murid pernah dengar tentang kata dasar? Apa itu kata dasar? Kata dasar ialah kata yang tidak mempunyai sebarang imbuhan sama ada sebelum atau selepas kata dasar itu dan ianya boleh berdiri sendiri. Itulah yang dimaksudkan dengan kata dasar. Untuk memahami kata dasar dengan lebih jelas, jom kita tengok contoh-contoh kata dasar. Untuk paparan ini, cikgu telah pun menyediakan 5 contoh kata dasar. Yang pertama, jalan. Kedua, nyanyi. Ketiga, basuh. Keempat, cerita. Kelima, bantu. Jadi itulah dia 5 contoh kata dasar di mana ianya tidak mempunyai sebarang imbuhan sama ada di hadapan atau di belakang perkataan tersebut. Jelas murid-murid? Sekarang murid tahu. Jadi yang seterusnya, jom kita beralih kepada aktiviti. Mari kita cuba. Untuk aktiviti ini, cikgu telah menyediakan 5 contoh perkataan di mana berdasarkan 5 perkataan yang cikgu sediakan ini, kita akan bersama-sama mencari ataupun mengenal pasti di manakah kata dasar bagi perkataan-perkataan tersebut. Jadi, jom kita tengok satu persatu. Perkataan yang pertama ialah terlupa. Apa kata dasar bagi perkataan terlupa, murid-murid? Apa dia ya? Jawapan kata dasar bagi perkataan terlupa tersebut ialah lupa. Ha, betul. Pandai murid-murid. Seterusnya ialah perkataan mendapat. Apa pula jawapan kata dasar bagi perkataan mendapat murid-murid? Cepat fikir. 1, 2, 3. Ha, jawapan kata dasar bagi perkataan mendapat ialah dapat. Betul, murid-murid. Yang seterusnya, perkataan yang diberikan adalah berlari. Apa dia? Kata dasar bagi perkataan berlari tersebut, murid-murid. Jawapannya ialah lari. Jadi, lari merupakan kata dasar bagi perkataan berlari. Yang seterusnya, perkataan yang diberikan ialah jauhi. Apa dia agaknya ya? Kata dasar bagi perkataan jauhi? Jawapan kata dasar bagi perkataan jauhi ialah jauh. Jadi jauh adalah jawapan kata dasar bagi perkataan jauhi. Dan yang terakhir adalah perkataan makanan. Apa dia jawapan kata dasar bagi perkataan makanan, murid-murid? Murid-murid tahu? Kalau tahu, apa jawapannya? Jawapannya ialah makan. Jadi, makan adalah kata dasar bagi perkataan makanan. Jadi itulah dia aktiviti mari kita cuba pada hari ini di mana murid-murid telah pun mencuba ataupun telah pun mengetahui 5 contoh kata dasar bagi setiap perkataan yang cikgu berikan. Pembelajaran kita pada hari ini telah pun berakhir untuk rumusannya. Jom imbas kembali. Pada hari ini murid-murid telah pun mempelajari tatabahasa iaitu kata dasar, di mana kata dasar ini tidak mempunyai sebarang imbuhan sama ada di hadapan ataupun di belakang kata dasar tersebut.
Jadi itulah dia pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid dapat memahami tajuk pembelajaran kita. Dan jangan lupa untuk menyiapkan tugasan yang diberikan. Terima kasih murid-murid. Jumpa lagi. Bye.